Hai, salam sejahtera semua. Saya Agih dari ATKC Hardware. Hari ini, Agih akan memperkenalkan produk Velcro Backing Pad. Digunakan untuk sanding hasil-hasil kayu dan juga buffing dan polishing automobil anda. Jom dekat sikit. Ini adalah bahagian Velcro yang digunakan untuk melekatkan kertas pasir, span dan wool. Ketebalan 10 mm. Benang dalam bersaiz M10 yang boleh dimuatkan terus ke mesin grinder. Adapter ini boleh digunakan untuk memasang backing pad ini terus ke mesin gerudi atau drill. Berukuran 4 inci atau 100 mm dan juga 5 inci 125 mm. Jom, mari Agih tunjukkan anda cara memasang Velcro backing pad ini dengan menggunakan cordless drill dan juga mesin grinder. Inilah dia antara kertas pasir bulat atau round sanding disc yang kerap digunakan bersama Velcro backing pad. Tahukah anda setiap kegunaannya? Inilah dia Velcro sanding disc jenis aluminium oxide warna kuning dengan diameter 100 mm 4 inci dengan grid size 60. Sesuai digunakan untuk grinding metal atau besi, aluminium, copper, kayu dan sebagainya. Manakala yang ini menggunakan high temperature calcine ceramic abrasive bersuhu tinggi yang efisien, berprestasi tinggi dan tahan lasak. Diameter 125 mm atau 5 inci, warna kuning, berlubang dan boleh didapati tanpa berlubang. Sesuai digunakan untuk fine polishing perabot, cat, automobil, aluminium dan juga bahan-bahan yang lain. Yang ini adalah sanding disc warna hijau yang paling power dan popular terdapat di dalam pasaran. Menggunakan bahan high temperature calcine ceramic abrasive dengan polyester flan, menjadikan ia lebih tahan lasak, efisien dan berprestasi tinggi. Sesuai digunakan untuk fine polishing automobil metal paint, aluminium dan magnesium alloy, automobil wheel hub dan juga bahan-bahan premium yang lain. Diharapkan video ini membolehkan anda semua memahami kegunaan Velcro backing pad bersama dengan round sanding disc. Sehingga kita berjumpa lagi, jangan lupa untuk terus menyokong video Agih. Bye-bye.